Dan kedua juga dibentangkan dan diputuskan pada pagi tadi adalah berkenaan dengan sama ada keterangan lanjut dan baru iaitu umpamanya surat daripada Yang Deputuan Agong 16 dan juga addendum yang beliau bekalkan kepada pegawai beliau ini semua adalah keterangan baru dan lanjut sama ada ia boleh dimasukkan di dalam a uh, raiwan di mahkamah raiwan yang telah pun kita laksanakan. Okey. Jadi kedua-dua permohonan itu dicantumkan sebagai satu. Sebab sebenarnya ialah satu, iaitu ada atau tidak merit untuk perkara ini dimajukan sebagai satu raiwan uh, penuh ...ke mahkamah uh, persekutuan. Tetapi di dalam membuat keputusan tersebut... ...ada beberapa soalan... ...persoalan undang-undang. Semuanya tujuh. Tapi kita boleh bahagi kepada dua. Satu berkenaan dengan... ...sama ada... Um, ...soalan undang-undang... ...berkenaan dengan... ...burden of proof. Burden of proof artinya... ...apa tahap... ...pembuktian... Uh, bila kita nak masukkan keterangan lanjut dan baru. Ya, itu kes led and marshal dan sebagainya, ya. Sama ada led and marshal ataupun uh, regulation 73A. Uh, regulation Mahkamah Persekutuan yang mana satu kita ambil pakai ataupun kita campur aduk kedua-duanya. Sebab keputusan kes-kes yang lampau mengikut Mahkamah Persekutuan uh, tidak selari. Ada yang mungkin bercanggah. Okey, Yang uh, pertama tadi Ialah berkenaan dengan uh, Sama ada uh, Tugasan Peguam negara Di dalam uh, menghampiri uh, Isu Kebenaran untuk mendapatkan uh, Judicial review Kebenaran untuk judicial review Adakah beliau perlu Memasukkan affidavit Beliau sendiri Ataupun affidavit bagi pihak beliau, okey? Cerita ni agaknya banyak celaru sebab uh, kedudukan peguam negara pada satu ketika di dalam kes ini telah bertukar di mahkamah Rayuan daripada hanya menjadi peguam negara, ia telah menjadi juga peguam negara yang mewakili enam pihak-pihak yang lain yang kita telah namakan. Jadi itu semua akan diputuskan dalam satu rayuan penuh di Mahkamah Persekutuan. Tarikh yang ditetapkan ialah 1 dan 2 Julai uh, tahun ini uh, oleh sebab Mahkamah rasa kes ini adalah satu kes yang amat mustahak dari segi uh, public interest, public policy dan sebagainya ya. Yeah? Um, jadi oleh memandangkan ianya begitu mustahak, mahkamah telah ambil satu tarikh yang agak dekat sekali, iaitu first and second. Dan juga telah memerintahkan peguam negara memasukkan uh, dia punya raiwan, raiwan yang betul, raiwan formal dalam tujuh hari. Selalunya empat belah hari. Dia kata tujuh hari. Okey? Dan mahkamah juga kalau saudara sadari ada tadi, uh, boleh boleh uh, lihat yang mahkamah terkejut bahawa kes ini telah begitu lama sebab addendum dikeluarkan pada 29 Januari 2024 20, uh, 2024 okay? jadi sudah setahun 4 bulan uh, perkara berkenaan dengan sama ada Datuk Seri Najib harus ...meneruskan penjaraan beliau di rumah atau tidak. Okay? Jadi, it involves fundamental liberty. Liberty of a citizen. Jadi, dia katakan... ...oleh sebab itu dia nak buat cepat. Okay? Jadi, uh, kita akan bertemu di Mahkamah Persekutuan... ...pada 1 bulan Julai. Uh, dan kita juga telah pun bersetuju di Mahkamah Persekutuan pagi tadi. Segala perkara-perkara di Mahkamah Tinggi di sini iaitu Mahkamah Judicial Review, kita akan aa.. Uh, suspend ataupun stay kecuali untuk kita aa.. Uh, buat satu tarikh selepas 1st dan 2nd Julai supaya kita boleh mengikut kembali uh, arahan Mahkamah Tinggi memandangkan apa yang akan menjadi keputusan di Mahkamah aa.. Uh, di Mahkamah Persekutuan alright, yang tu cerita di sini Okey. Uh, yang mustahak saya nak tekankan ialah mahkamah Persekutuan sendiri telah rasa um, uh, terharu bila mereka dapat tahu dan ataupun tersedar bahawa kes ini telah begitu lambat. Ya, seperti yang saudara-saudari tahu, saya telah banyak kali minta mahkamah tinggi ini untuk mula jalankan kes ini, tetapi malangnya tidak. Ya, okay. That that is important. I want to under underscore. Okay, kedua berkenaan dengan isu yang last week, minggu lalu, yang uh, kita sepatutnya ada press conference tapi kita tidak ada. Ini berkenaan dengan keterangan Roger Ng, iaitu saksi yang dibawa daripada Amerika Syarikat New York, di mana beliau telah pun dihukum 10 tahun penjara ya, atas kesalahan, tiga kesalahan ya. Semuanya konspirasi konspirasi pertamanya untuk menipu dan mencuri duit daripada 1MDB kedua untuk membuat uh, konspirasi di mana angka-angka uh, uh, ataupun accounting system Goldman Sachs telah pun dikacau ganggu dan ketiga berkenaan dengan uh, AMLA Konspirasi to commit crime of AMLA tiga-tiga tu -tiga dia dapat salah sama juga dengan Tim Leisner. Tim Leisner juga didapati salah. Tetapi belum dihukum lagi. Okay. Ada orang yang ketiga. Orang yang ketiga yang juga telah dituduhkan ialah Jolo. Tetapi oleh sebab Jolo tidak dapat ditangkap lagi, pembicaraan beliau masih lagi tergantung di mahkamah yang sama. Okay. Yang saya nak tekankan di sini ialah berkenaan dengan uh, bila Jolo kata Uh, sorry bila um, Roger Ng di soal di dalam konspirasi sebab dia punya pertuduhan ialah konspirasi ya. Jadi kalau konspirasi selain daripada dua orang ini yang ber, yang yang ada konspirasi termasuk uh, Jolo Datuk Seri Najib ada disebut sebagai salah seorang yang terlibat dalam konspirasi Raja Ang terkejut sedikit, dia kata tidak ada langsung. Dan tidak ada keterangan langsung di Amerika Syarikat yang menunjukkan Datuk Seri Najib terlibat dalam konspirasi 1MDB. Ini mustahak sebab pertamanya dia konsisten dengan kita punya defense. Kedua yang mustahak ialah saudara-saudari faham bahawa 1MDB punya kes ni bermula daripada aduan DOJ, Department of Justice US dan nama datuk Seri najib tidak di di apa ni di uh, reportkan dengan begitu terang tetapi sekarang kita tahu daripada Roger Ng sendiri badan-badan uh, uh, yang tertentu termasuk FBI tidak langsung mengait datuk Seri najib di dalam skandal 1MDB di New York. Okey? These are the two uh, two most important issues ya yeah? yang yang dah berlaku satu pagi ni yang lagi satu last week. Tapi how your client so far dengan keputusan pagi tadi? Okay, macam ni dia dia disappointed only in the sense that is going to further delay. Okay, sebab dia dah tunggu setahun empat bulan dan kita pun dah tahu uh, amat jelas sekali bahawa Uh, bukan saja yang di-Pertuan Agong 16, iaitu Sultan Pahang sekarang ini Telah pun menjelaskan memang ada addendum tersebut Yang membolehkan beliau, iaitu Datuk Seri Najib Menjalani uh, penjaraan beliau di rumah dan bukan di penjara ya? Jadi uh, kita dah tahu itu Dan selain daripada itu, kita juga tahu bahawa uh, uh, Yang amat berhormat Perdana Menteri sendiri dengan begitu terang sekali dalam dua ucapan beliau telah pun mengatakan bahawa addendum itu ada tetapi bukan ada dalam tangan beliau sekarang tapi ada dalam tangan orang lain tapi dia juga terangkan bahawa AG yang memperolehinya dahulu so it is very clear jadi kalau addendum tu ada yang saya tak faham dan klien saya Datuk Sri Najib tak faham kenapa berdolak dalik berkenaan dengan isu adanya atau tidak sama ada ia sah atau tidak is number two issue but at least number one issue why not allow the thing to go to trial jadi sebab itu saya katakan perkara ini perkara addendum ini disorok-sorok and that is not legal and itu sebabnya yang saya katakan kita kita akan ambil tindakan terhadap orang-orang yang tertentu. Alright? Any other thing? Thank you. Thank you. Thank you.